Salam sejahtera para hadirin sekalian. Selamat datang ke YouTube channel saya. Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Sekarang tinggal di Kluang Johor. Tengok di sini nombor WhatsApp saya 019 7878 299. Jikalau kamu ingin membeli buku saya, sekarang silalah WhatsApp kepada saya. Sebab kerajaan kita sudah umumkan bahawa pada 4 hari bulan kita semua kebanyakan bisnes diizinkan untuk berlangsung. Jadi saya berharap kilang pencetak diberi keizinan untuk beroperasi, dan saya akan kirim buku kepada mereka, hantar buku kepada mereka, buku saya untuk dicetak. Dan kilang pencetak berjanji dengan saya bahawa mereka akan menggunakan 10 hari untuk siapkan tempahan saya. Jadi hari ini ke 4 hari bulan Mei sudah tidak lama. So sebaik sahaja 4 hari bulan perniagaan boleh berlangsung, maka buku saya akan diproses, dan sebaik sahaja saya terima buku-buku, saya akan terus hantar ke rumah kamu. Dan mulai hari itu juga saya akan mula di YouTube channel saya mengajar kamu setiap bab yang terdapat dalam buku saya. Dan saya akan bincangkan, saya akan buat penjelasan di YouTube dan membincangkan soalan dan jawapan dengan kamu di YouTube melalui video-video yang saya buat naik, supaya pembeli akan memahami dan boleh faham penggunaan tata bahasa ataupun nahu dalam penulisan ataupun percakapan yang tepat, yang betul. Sebenarnya buku ini ditulis sebagai self-study, sendiri belajar. Tetapi kamu tahu juga, biasanya kita sendiri belajar, kita akan menghadapi masalah sebab tidak faham atau tidak bermotivasi untuk teruskan. Jadi separuh jalan kadang-kadang kita lepaskan sahaja. Oleh sebab buku ini buku saya dan kamu membeli daripada saya, maka saya rasa saya ada tanggung jawab untuk memastikan setiap pembeli itu mendapat manfaat dan teruskan dari permulaan hingga ke akhir. Jadi bersama-sama dengan saya, setiap video yang saya naik, setiap bab yang kita sudah habiskan. Jadi apabila saya sampai ke bab yang terakhir, kamu juga sudah buat bab yang terakhir. Jadi sangat baik, bukan? Saya rasa ini tanggung jawab saya untuk memastikan bahawa sesiapa yang membeli buku saya itu tidak putus asa, tidak berasa tidak ada motivasi lagi untuk teruskan dan lepaskan separuh jalan. Jadi genggam bara api biar sampai ke pangkal lengan. Jadi kita habiskan apa yang kita mula. Sebab itu saya rasa saya mesti, apabila buku sudah dihantar dan saya memberi sedikit masa untuk buku itu selamat sampai ke rumah kamu, saya akan buat naik video-video dan saya harap kamu bersama saya, ya. Jadi ayo kita bersama-sama supaya kita boleh siapkan buku ini bersama-sama juga. Baik, sekarang kita ke bab yang ke-135, Subscriber bertanya saya, apakah perbezaan di antara it dan its? Dia meminta saya untuk menjelaskan, menerangkan kepada dia, dan saya ambil kesempatan ini serentak semua orang sama rata menerima pengajaran saya.
Tapi sebab dia tanya saya it huruf kecil, saya tambah it huruf besar dan it's yang ada apostrofi di atas. Saya tidak dapat mengajar keempat-empat dalam satu bab sebab saya tidak cukup tempat untuk menulis semua. Jadi bab ke-136 saya akan mengajar it's dan saya buat ulang kaji keempat-empat ini. Yang ditanya oleh subscriber ialah yang saya buat garisan biru, it's huruf kecil. Saya perkenalkan it huruf besar. So hari ini saya ajar 3 serentak. Mula-mula it huruf besar, dia jatuh ke kategori, ia adalah dalam grammar kita panggil dia personal pronoun. Tapi personal pronoun bukan satu. Personal pronoun ada 7, ganti nama. Personal pronoun sebenarnya ganti nama. I, you, we, they, he, she, it, semua ini dipanggil personal pronouns. Bahasa Melayu ganti nama. Dan I, you, we, they satu keluarga, he, she, it lagi satu keluarga. Tetapi di satu keluarga yang besar hanya dipisahkan kepada 2 kumpulan yang kecil. I, you, we, dan they kata kerja tak boleh tambah S. He, she, it kata kerja mesti tambah S. Okay? So I like to eat fish. I ialah personal pronoun. You like to eat fish. You ialah personal pronoun. We like to eat fish. We dipanggil personal pronoun. They like to eat fish. They dipanggil personal pronoun. He likes to eat fish. He ialah personal pronoun. She likes to eat fish. She ialah personal pronoun. It likes to eat fish. It ialah personal pronoun. Dan kamu boleh tengok huruf besar. Jadi dia digunakan di ayat. Dalam ayat ia adalah perkataan yang pertama sebab ia merupakan subjek. Subjek ialah cerita yang berpulik atau mengelilinginya. I, you, we, they, he, she, it. Jadi it, I huruf besar saya buat 2 garisan sebab hari ini kunci perkataan ialah it dan its. Sebab itu saya buat 2 garisan. So ini semua I, you, we, they, he, she, it dipanggil personal pronouns atau ganti nama, digunakan sebagai perkataan pertama dalam sesuatu ayat. Dan ia dipanggil subjek. Subjek ialah topiknya, topik ayatnya. Kemudian sini me, I menjadi me, you menjadi you, sama. We menjadi us ataupun us. Them, they menjadi them. Kadang-kadang kamu dengar orang cakap them. Okey, tidak apa, boleh juga. He menjadi him. She menjadi her. It menjadi it. Jadi kamu boleh tahu. It huruf besar, it huruf kecil. Satu sebagai awalan ayat atau perkataan pertama dalam ayat. Satu di hujung ayat dipanggil objek. Objek ialah benda, bahagian belakang. So contohnya, I have a car. Saya mempunyai sebuah kereta. The car belongs to me. Kereta itu kepunyaan saya. Nokta ataupun titik. Hujung ayat. Jadi I menjadi me. Dan you have a car. Kamu mempunyai sebuah kereta. The car belongs to you. Kereta kepunyaan kamu. Jadi kamu di hujung ayat sama dengan awalan ayat. Tapi ini huruf besar, ini huruf kecil. We have a car. Kami mempunyai sebuah kereta. The car belongs to us atau us. Kami mempunyai sebuah kereta. Kereta kepunyaan kami. Hujung ayat, titik terus. They have a car. Mereka mempunyai sebuah kereta.
The car belongs to them. Kereta kepunyaan mereka. Titik. Perkataan yang last sekali, yang hujung sekali. He has a car. Lelaki mempunyai sebuah kereta. The car belongs to him. Kereta kepunyaan nya atau lelaki tersebut. Him. Titik. She has a car. Perempuan mempunyai sebuah kereta. Kereta kepunyaan nya perempuan tersebut. Her. It has a ball. Anak kucing ada sebiji bola. The ball belongs to it. Bola kepunyaan nya. Nya di sini kucing tersebut. So untuk it huruf besar, it huruf kecil. Dia tidak ada pertukaran. Untuk you pun sama juga. You huruf besar, you huruf kecil. Dan saya buat tanda di sini. Ada seorang subscriber tanya saya. Dia cakap, Dr. Lee, kemudian the macam mana? Jadi sangat senang. Pertama kali kita sebut kereta, kita cakap sebuah kereta. Tetapi kali kedua kita sebut kereta yang ini, yang tersebut, maka kita gunakan the. Jadi kerap sekali kita gunakan satu kali sahaja. Pertama kali kita cakap contohnya a house. Kali kedua kita sebut balik rumah ini, kita gunakan the house, the house, the house. Semua the. Hanya satu kali. Itu saja. Sangat senang. Dan sini. It's yang ditanya oleh subscriber. It's dipanggil possessive adjective. Dan sini adalah semua possessive adjectives. 7 possessive adjectives untuk 7 ganti nama. Jadi kalau I menjadi my, saya punya. You menjadi kamu punya, your. We menjadi our, kami punya. They menjadi dia, mereka punya. His, lelaki punya. Her, perempuan punya. Its, binatang punya. Oke? So, contoh saya buat 2 ayat untuk menunjukkan kamu bagaimana kita menggunakan possessive adjectives. Contoh, I have a car. Saya mempunyai sebuah kereta. This is my car. Inilah saya punya kereta. Jadi, my, your, our, dia, his, her, its. Di belakang tak boleh titik macam ini. Di belakang masih ada orang. Contohnya, this is my mother. Binatang, this is my rabbit. Benda, this is my book. Tempat, this is my house. Jadi di belakang my, your, di belakang our, dia, his, her ataupun its, di belakang tak boleh nokta, tak boleh titik. Dia mesti ada orang, binatang, benda ataupun tempat. So contohnya, you have a car. Kamu mempunyai sebuah kereta. Ini ialah kamu punya kereta, your car. We have a car. Kami mempunyai sebuah kereta. This is our car. Kami punya kereta. They have a car. Mereka mempunyai sebuah kereta. Inilah mereka punya kereta. This is their car. He has a car. Lelaki ada sebuah kereta. This is his car. Inilah dia punya kereta. She has a car. Perempuan ada sebuah kereta. This is her car. Inilah dia punya kereta. It has a ball. Anak kucing ada sebiji bola. This is its ball. Inilah ia punya kereta. Ingat, my, your, our, dia, his, her, dan its. Seperti ditanya oleh subscriber. Di belakang mesti ada orang, binatang, benda, ataupun tempat. Jangan sekalipun bubuk atau simpan nokta atau titik. Kalau kamu buat begitu dari segi nahu, dari segi tata bahasa ataupun grammar, kamu sudah salah. Oke, jadi elakkan salah, elakkan kesalahan. Kita elakkan kesalahan tata bahasa, maka kita selamatkan
penulisan dan percakapan kita. Penulisan dan percakapan kita akan menjadi fasih dengan tata bahasa yang licin dan lancar. Oke, so sekali lagi saya ingin beritahu kamu, personal pronouns huruf besar I, you, we, they, he, she, it di perkataan pertama dipanggil subjek. I, you, we, they kata kerja jangan tambah s, like, go, come, walk. Kata kerja untuk he, she, it kata kerja mesti ada s, goes, comes, writes, reads, sleeps, mesti ada s. Dan kalau kita gunakan me, saya, you, kamu, us, kita atau kami, them, mereka, him, lelaki, her, perempuan, it, binatang. Kalau dia huruf kecil, maksudnya saya, kamu, kita atau kami, mereka, lelaki, perempuan, binatang, seekor. Kita gunakan me, you, us, them, him, her, it, huruf kecil dan boleh titik. Dia digunakan sebagai objek atau hujung ayat. Oke, ingat, eka maksudnya kali pertama kita sebut sesuatu. Eka sebuah kereta. Kemudian kita mesti tukar deka sebab kereta ini sebut untuk kali kedua, maksudnya tersebut. Jadi kita mesti gunakan the. Kalau saya sambung lagi cerita ini tentang kereta, saya terus semua gunakan the. Digunakan satu kali sahaja. Di sini, I, saya, mine, saya punya. We, you, kamu, your, kamu punya. We, kami, our, kami punya. They, mereka, dia, mereka punya. He, lelaki, his, lelaki punya. She, perempuan, her, perempuan punya. It, binatang, its, binatang punya. Okay? So, saya sudah habiskan ini semua. Jadi, kadang-kadang pelajar tulis karangan, dia berasa sangat kecewa. Dia cari saya, mengapa saya tulis 400 patah perkataan? Mengapa saya dapat markah yang begitu rendah? Jadi saya cakap, okey, tunjukkan karangan kamu kepada saya. Jadi dia tunjuk karangan kepada saya. Dan saya tengok, apa dia tulis? Tata bahasa kucak kacir. Saya tidak tahu, dia sebut bila. Memang di samping ejaan yang salah, tanda bacaan tidak ada. Jadi, itulah satu-satunya sebab saya pilih grammar sebagai topik utama saya dalam YouTube channel saya. Saya ingin ajar supaya kamu semua pandai tata bahasa. Ya, memang kosakata penting. Kosakata di dalam bahasa Inggris kita cakap vocabulary. Ya, memang penting. Tetapi apa gunanya kita ada satu perkataan, tetapi kita tidak dapat menggabungkan, mengaitkan semua perkataan satu-satu itu menjadi ayat yang boleh orang lain faham. Apa guna? So, bagi saya, yang penting sekali kita menguasai. Tidak kira basic kah, yang tahap tinggi kah. Tata bahasa kita mesti menguasai dulu. Lepas itu, barulah waktu kita tulis karangan. Contohnya kita tulis kebakaran. Kita mesti ada kosakata. Itu boleh dipelajari, itu boleh kita cari dari Google kah, dari kamus kah. Kosakata contoh kebakaran. Kebakaran English cakap apa? Ahli pemadam api, fireman. Kemudian fire engine, kemudian fire brigade. Kemudian asap cakap apa? Tiba-tiba cakap apa? Orang berteriak cakap apa? Berteriak itu satu perkataan, kosakata. Jadi apabila kita ada semua perbendaharaan kata kosakata ini, kita masih perlu
menunjukkan kemahiran bahasa melalui grammar. Kita gabung fireman, fire engine, fire brigade, asap, tiba-tiba berteriak dan sebagainya. Kita gunakan satu-satu dan kita gabung menjadi satu ayat yang fasih, satu ayat yang lancar, supaya orang yang membaca itu dapat memahami apa yang kamu tulis. Sebab itu bagi saya, yang penting kita menguasai grammar. Lepas itu kita boleh fikirlah. Katakan saya ingin tulis karangan. Jadi bagaimana saya persembahkan karangan itu melalui grammar yang tepat. Baru kita fikir, tajuk ini apakah kosakata yang diperlukan. Lepas itu kita gabung ayat kosakata satu-satu itu, gabung dengan grammar yang tepat, supaya kita boleh mempersembahkan suatu artikel atau rencana yang orang lain boleh faham. Okey, so setakat ini sahaja. Saya harap kamu bersama saya bab yang ke-136, di mana saya akan mengajar it's, ada apostrophe di atas. Dan maka kita sudah habis bab ini. Okey, jadi sekian, terima kasih. Silalah like, share dan subscribe. Dan ayo kita sama-sama pelajari bahasa Inggris, bahasa internasional. Sekian, terima kasih.